sering dianggap antara buah mewah, terutama kerana harganya yang agak tinggi, pokok tin sebenarnya boleh ditanam di negara ini. Itulah yang dilakukan seorang pemuda dari Kampung Bulai Melaka ke atas tanah terbiar milik keluarganya. Segmen Bijak Tani, Berita TV9. Awalnya Najib Ismail, 33 tahun, menanam pokok tin sebagai hobi. Kini selepas 4 tahun, tanamannya ini semakin bertambah dan memberikan pendapatan tambahan buat keluarganya. Okay, saya sejak habis daripada universiti, saya ada masa lapang. Time tu saya fikir apa yang saya nak buat. Jadi ini salah satu yang saya nampak adalah bidang pertanian. Dan masa tu saya start bermula daripada menanam cili. Kemudian saya ternampak iklan dekat Facebook mengenai pokok buah tin. Daripada situ saya berminatlah menanam pokok buah tin ni. Bermula dengan sebatang anak pokok tin yang dibelinya pada harga RM1,000, terkini Najib mempunyai 200 batang pokok tin meliputi pelbagai variasi. Hasil kesungguhannya, beliau membuktikan pokok tin yang ditanam di dalam pasu dan beg polistrin boleh membesar dan mengeluarkan buah. Variety buah tin ni dia pelbagai warna. Lepas tu dia keunikan daun dia pelbagai bentuk dan rasa dia ada yang manis buah, ada yang manis gula dan ada yang rasa berry lah. Kesungguhan anak muda ini mendapat perhatian kerajaan apabila beliau dianugerahkan sejumlah peruntukan daripada Kementerian Pertanian dan Industri Makanan bagi membina sebuah rumah hijau. Ia bertujuan mengelakkan pokok tin diganggu musuh tanaman seperti burung, kera liar serta serangga. Pada masa sama, beliau dapat menjimatkan kos kerana mendapat bantuan baja daripada Jabatan Pertanian. Bagi memaksimumkan pendapatan, Najib turut menjual anak pokok tin. Harapan saya, kita sebagai umat Islam boleh mengambil peluang untuk menanam pokok buah tin yang mengandungi pelbagai khasiat, antaranya tinggi kandungan antioksida, melawas usus perut dan daunnya boleh digunakan untuk membuat teh yang baik untuk kesihatan. Menurut Najib, semua itu boleh dilakukan sendiri melalui proses pengeringan daun tin. Selepas satu tempoh, baru ia direbus untuk dijadikan minuman. Untuk pasaran buah tin, permintaan amat tinggi sehingga meliputi negeri-negeri berhampiran Melaka.